Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Farisha Irdina dan rakan-rakan saya ingin membentangkan tugasan yang bertajuk Peranan dan Pemikiran Tokoh Bahasa Melayu Pra Merdeka dan Pasca Merdeka. Bahasa Melayu adalah bahasa yang kaya dengan sejarah, budaya dan nilai bangsa bahasa ini bukan sekadar medium untuk kita berkomunikasi tetapi juga lambang jati diri, warisan dan kedaulatan negara kita. Sejak zaman kerajaan Melayu, awal hingga ke hari ini, bahasa Melayu terus menjadi nadi kepada pembentukan tamadun bangsa di alam Melayu. Bahasa Melayu telah digunakan lebih seribu tahun yang lalu Bukti kewujudan bahasa ini dapat dilihat melalui batu bersurat dan manuskrip lama yang memperlihatkan kekuatan bahasa Melayu dalam undang-undang agama dan pentadbiran. Namun, semasa zaman penjajahan, kedudukan bahasa Melayu mula terpinggir Bahasa Inggeris diangkat menjadi bahasa utama dalam pendidikan dan pentadbiran manakala bahasa Melayu hanya digunakan dalam kalangan rakyat tempatan. Inilah yang membangkitkan semangat nasionalisme dalam kalangan ilmuwan dan pejuang bahasa. Antara tokoh yang memainkan peranan penting dalam zaman pra merdeka ialah Pendeta Zakba iaitu tokoh yang mengubah wajah bahasa Melayu moden. Nama sebenar beliau ialah Zainal Abidin bin Ahmad dilahirkan pada 16 September 1895 di Batu Keke, Negeri Sembilan. Zakba merupakan seorang ilmuwan, pendidik penulis dan pejuang bahasa yang berjiwa besar. Beliau percaya bahawa bahasa Melayu perlu dibangunkan sebagai bahasa ilmu, bukan sekadar bahasa harian. Antara sumbangan utama Zakba ialah Pelita Bahasa Melayu 1941 iaitu karya agung yang menjadi rujukan penting dalam tata bahasa. Yang kedua, Sistem Ejaan Zabar 1933 iaitu Sistem Ejaan Jawi yang logik dan lebih mudah digunakan. Sebagai pendidik di MCKK dan Universiti Malaya, beliau mendidik ramai tokoh yang kemudiannya menyambung perjuangan bahasa. Karya moral seperti perangai bergantung pada diri sendiri menyeru bangsa Melayu supaya berilmu rajin dan berdikari. Zakba melihat perjuangan bahasa sebagai perjuangan bangsa. Menurutnya, bahasa adalah asas kemerdekaan mental dan identiti sesuatu bangsa. Bahasa ialah jiwa bangsa, tiada bahasa, tiadalah bangsa. Pemikiran Zakba membina asas kukuh kepada perkembangan bahasa Melayu moden yang akhirnya menjadi bahasa kebangsaan selepas merdeka. Jasanya kekal dikenang hingga kini. Beliau bukan sahaja pendeta bahasa tetapi juga pejuang kemerdekaan jiwa bangsa. Baiklah, tokoh kedua yang kami pilih ialah Profesor Datuk Dr. Nik Safiah Karim Seorang wanita hebat yang memainkan peranan penting dalam dunia linguistik Melayu pasca merdeka Beliau dilahirkan pada tahun 1939 di Kota Baharu, Kelantan Sejak muda, beliau meminati bahasa Melayu dan bertekad untuk memperkukuh kedudukan bahasa ini dalam dunia akademik. Beliau dikenali ramai sebagai penulis utama buku Tata Bahasa Dewan, buku rujukan utama Sistem Tata Bahasa Bahasa Melayu Moden. Buku ini bukan sekadar panduan tetapi juga membentuk standard penggunaan bahasa Melayu yang seragam di sekolah, universiti dan institusi rasmi. Selain itu, Beliau juga menghasilkan pelbagai kajian ilmiah dalam bidang morfologi, sintaksis dan sosial linguistik. Pemikirannya menjurus kepada usaha memperkukuh struktur bahasa Melayu agar sejajar dengan keperluan dunia moden. Antara sumbangan besar beliau yang pertama menyusun tata bahasa Dewan bersama beberapa ahli linguistik lain. Yang kedua, menjadi pesyarah dan penyelidik di Universiti Malaya selama puluhan tahun. Ketiga, aktif dalam seminar dan penulisan ilmiah tentang pemantapan bahasa Melayu. Yang keempat, menyuarakan kepentingan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu di peringkat antarabangsa. Nik Safiah sering menegaskan bahawa perjuangan bahasa tidak boleh berhenti di peringkat nasional semata-mata. Bahasa Melayu mesti terus berkembang sebagai bahasa ilmu, bahasa global dan bahasa ekonomi. Bahasa Melayu mesti kekal sebagai bahasa ilmu tetapi tidak boleh ketinggalan dalam arus globalisasi. Nik Safiah Karim. Beliau juga dikenali sebagai tokoh wanita yang memperjuangkan keadilan dan kesaksamaan gender dalam bahasa. Kajian beliau banyak meneliti bagaimana struktur bahasa mencerminkan budaya dan nilai masyarakat. Nik Safiah Karim membuktikan bahawa perjuangan bahasa bukan sekadar tanggungjawab lelaki tetapi juga wanita berilmu yang memiliki pandangan jauh dan keberanian memperjuangkan kebenaran. Hari ini, hasil sumbangan beliau dapat kita lihat melalui penggunaan bahasa Melayu yang tersusun dan seragam dalam buku teks, surat rasmi, media serta urusan kerajaan. Beliau telah meletakkan asas linguistik moden yang menjadi kebangsaan bangsa. Tokoh ketiga pula ialah Profesor Emeritus Datuk Dr. Awang Sarian iaitu tokoh bahasa yang terkenal dalam perjuangan memartabatkan bahasa Melayu di peringkat antarabangsa. Beliau pernah berkhidmat sebagai Ketua Pengarah Dewan Bahasa dan Pustaka DBP dan kini menjadi Pengerusi Lembaga Pengelola DBP. Selain itu, beliau juga pernah menjadi Ketua Program Pengajian Melayu di Beijing Foreign Studies University menjadikan bahasa Melayu dikenali dan dipelajari di China. Antara sumbangan beliau termasuk pertama, menyebarkan bahasa Melayu ke universiti di luar negara termasuk China, Eropah dan Timur Tengah. Kedua pula dari segi menulis. Beliau telah menulis ratusan artikel dan buku ilmiah berkaitan dasar bahasa, falsafah dan budaya bangsa. Yang ketiga pula ialah memperjuangkan penggunaan bahasa Melayu dalam dunia teknologi dan media sosial. Yang keempat, menyokong pelaksanaan dasar bahasa kebangsaan di semua sektor awam dan swasta. Awang Sarian sering menegaskan bahawa cabaran bahasa Melayu hari ini bukan sekadar pada tata bahasa, tetapi pada penggunaan dan sikap masyarakat sendiri. Beliau menegur fenomena masyarakat yang semakin gemar mencampur adukkan bahasa hingga menenggelamkan identiti bangsa. Bahasa Melayu ialah lambang kedaulatan bangsa. Jika hilang bahasa, hilanglah maruah. Awang Sarian Beliau juga berpendapat bahawa perjuangan bahasa mesti disesuaikan dengan zaman. Kini, era digital membukakan peluang baharu untuk memperluas pengaruh bahasa Melayu iaitu melalui media sosial, kandungan digital dan komunikasi antarabangsa. Bahasa Melayu haruslah dilihat sebagai bahasa masa depan, bukan bahasa masa lalu. Oleh itu, kesimpulannya, ketiga-tiga tokoh ini mempunyai sumbangan besar dalam bentuk sejarah dan masa depan bahasa Melayu. Zahaba membina asas, beliau meletakkan tapak kukuh bagi bahasa Melayu moden. Nik Safiah Karim pula memperkukuhkan sistem dan menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu. Dan terakhir, Awang Sarian yang memperluaskan pengaruh bahasa ini ke peringkat antarabangsa dan era digital. Bahasa Melayu bukan sekadar alat komunikasi ia lambang maruah dan perpaduan bangsa sebagai generasi muda kita mestilah meneruskan perjuangan mereka menggunakan memartabatkan dan mencintai bahasa Melayu dalam setiap bidang kehidupan bangsa yang hilang bahasanya hilanglah jiwanya sekian daripada kami terima kasih